Bukit Grugo. Cantik. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Speaker. Tuan Speaker, saya terima kasih kerana diberi peluang untuk membahas rang undang-undang berkenaan kanun acara jenayah di mana beberapa cadangan yang telah pun dibangkitkan perlulah dibincangkan demi keadilan ataupun demi in the administration of justice dengan izin. Tuan Speaker, saya bermula dengan beberapa peruntukan yang dibangkitkan. Pertama sekali berkenaan dengan apa yang telah pun dibahaskan oleh rakan saya dari Ipoh Barat dan juga Setiu tadi berkenaan dengan proses remand di bawah Seksyen 117 di mana cadangan ataupun amendment yang dicadangkan adalah seperti yang dinyatakan saya quote dengan izin Tuan Speaker. Section 117 of the code is amended by inserting after subsection 1 the following section. The public prosecutor may appear in any application made under this section. Dengan izin Tuan Speaker, ini adalah satu pindaan yang akan mengakibatkan penglibatan pihak pendakwa raya di dalam proses siasatan. Itu adalah tujuan atau itu adalah sebab kita perlu membantah terhadap pindaan tersebut. Oleh kerana adalah jelas di dalam setiap administration of justice, kita perlu ada satu keadaan di mana terdapatnya perbezaan peranan di antara pihak-pihak tertentu. Di dalam kes ini sekiranya pihak pendakwaan dibenarkan hadir di proses remand, Tuan Speaker, maka pihak pendakwa ataupun public prosecutor tersebut akan menjadi ataupun akan mengetahui berkenaan dengan peringkat-peringkat siasatan ataupun langkah-langkah siasatan yang telah pun dibuat oleh pihak polis yang dinyatakan di dalam ID ataupun investigation diary. Tadi rakan saya Setiu menyatakan bahawa itu ini bukannya merupakan peringkat siasatan lagi memandangkan tertuduh tersebut ataupun suspek tersebut masih belum dituduh di mahkamah. Itu yang saya faham apa yang dikatakan oleh rakan saya Setiu. Tetapi dengan membenarkan public prosecutor hadir, ianya adalah berbeza dengan membenarkan seorang suspek itu diwakili peguam. Oleh kerana seorang suspek itu mempunyai hak di sisi undang-undang iaitu di dalam perlembagaan persekutuan, he has a right, a fundamental constitutional right dengan izin untuk diwakili peguam. Bukannya the roles are not reversed. Pihak pendakwaan ataupun pihak polis tiada hak tersebut di sisi undang-undang. Oleh itu, Tuan Speaker, saya memohon agar cadangan pindaan ini ataupun di bawah Seksyen 117 ini dipertimbangkan semula dengan serius oleh kerana ianya akan merupakan satu dengan izin infringement of the rights of an accused to be defended under the federal constitution. Saya mengalih kepada peruntukan-peruntukan lain, Tuan Speaker, berkenaan dengan Seksyen 173A yang dinyatakan di dalam rang pindaan ataupun bil tersebut. Pertama sekali, Tuan Speaker, boleh saya point out bahawa pindaan-pindaan yang dicadangkan di dalam rangka ini, rang ini adalah memberi kuasa kepada pihak polis ataupun pihak pendakwa raya untuk melaksanakan pelbagai langkah yang pada asalnya di-reserve kepada mahkamah. Kita ada baru-baru ini dengar berkenaan dengan kegagalan pihak polis dalam banyak perkara. Kes Indira Gandhi seperti contohnya, di mana saya difahamkan suami ataupun bekas suami Indira Gandhi tersebut sekarang telah pun melarikan diri. Apa yang telah pun diambil ataupun apa-apa langkah yang diambil oleh pihak polis untuk mengesan
suami bekas suami tersebut? Adakah langkah-langkah tersebut? Adakah polis mempunyai langkah-langkah ataupun kuasa yang efektif untuk menangani masalah seperti ini? Adakah minta maaf. Adakah terdapatnya apa-apa pindaan di dalam ruang undang-undang seperti ini untuk memberi polis kuasa seperti kuasa untuk menangani masalah seperti dalam kes Indira Gandhi? Ya, boleh. Ipoh Barat. Ya, saya nak tanya Yang Berhormat Tuan Guru. Sebenarnya Dato' Polis Ketua pada 12 September 2014 Mahkamah Tinggi Ipoh telah memberi satu warrant of committal kepada pemohon Indira Gandhi. Selepas tu IGP enggan melaksanakan writ of committal dan perkara itu kerana dia kata he wants to go halfway, di mana dia terikat dengan dua perintah, satu dari Mahkamah Syariah dan satu dari Mahkamah Sivil. Pada masa itu saya sendiri telah pergi ke pejabat IGP di Kuala Lumpur untuk menyerahkan warrant of committal itu supaya IGP dapat melaksanakan peruntukan-peruntukan yang sedia ada di Akta Polis Act. Tetapi lebih dari 1.5 tahun beliau enggan melaksanakan warrant of committal itu sehingga pada pada 29 April tahun ini di mana Mahkamah Persekutuan telah mengarahkan beliau untuk melaksanakan. Dan telah juga lagi satu perintah adalah di mana perintah kesusulan, the ancillary order, di mana Mahkamah Tinggi Ipoh diarahkan untuk to ensure that the warrant of committal is served on the on Mohd Rizwan. Tapi soalan yang saya nak tanya kepada Yang Berhormat Bukit Gogo adalah kenapa satu orang di mana menggunakan satu telefon yang sama untuk lebih 9 tahun polis tidak dapat kenal pasti mana dia duduk, nombor satu. Nombor dua, dia menggunakan telefon yang sama untuk menghantar macam-macam mesej kepada beberapa orang termasuk kepada Indira Gandhi dalam kes ini. Dan walaupun report telah dibuat, hingga sekarang nampaknya IGP tidak tahu atau tidak ingin tahu atau tidak ingin mengambil tindakan tersebut. Dan ini telah melambatkan penangkapan tersebut. Dan adakah Yang Berhormat Bukit Gregor setuju bahawa seperti yang telah dikatakan oleh Hakim Justice Lee Siew Seng, the police have the apparatus and the ability to ascertain any individual who has done wrong in this country. They should use this apparatus at the best to get the best out of this. And in this case, the failure to do so is unacceptable. Adakah Yang Berhormat setuju bahawa tindakan susulan perlu diambil supaya ditingkatkan the earlier arrest ini dibuat, kelambatan yang dibuat oleh IGP tidak boleh diterima? Terima kasih Ipoh Barat. Sudah tentu Ipoh Barat, kami saya rasa amat bersimpati dengan orang-orang seperti Indira Gandhi, di mana ada perintah mahkamah untuk melaksanakan satu perintah di untuk bagi pihak polis, tetapi pihak polis gagal untuk melaksanakan satu perintah mahkamah. Persoalan yang timbul saya fikir adalah seperti ini, adakah kegagalan pihak polis itu merupakan satu, is it deliberate dengan izin? Oleh kerana kita tahu pihak polis mempunyai banyak kemudahan, they have a lot of resources and powers at their disposal dengan izin untuk dengan senangnya melaksanakan perintah tersebut. Kegagalan ini bukannya satu kegagalan yang sengaja. Ini adalah satu kegagalan, saya suspek Tuan Speaker, adalah bahawa pihak polis dengan sengajanya tidak melaksanakan tugasnya. Jadi ini bukan merupakan satu perkara yang tidak serius.
Ini boleh dianggap sebagai, I would go so far as to say, satu penghinaan perintah Mahkamah Persekutuan dalam kegagalan polis untuk mengambil langkah yang berat atau serius untuk mengesan bekas suami Indra Gandhi. Saya kembali ya, Tuan Speaker, kepada cadangan-cadangan di dalam rang undang-undang kanun acara jenayah ini. Khususnya kepada pindaan kepada Seksyen 173A, capital A, di mana yang dinyatakan, saya quote dalam bahasa Inggeris dengan izin. This section shall not apply A, if the offender is charged with a serious offence, or B, if the offender is charged with the commission of an act of domestic violence as defined under Section 2 of the Domestic Violence Act 1994. Sudah tentu, Tuan Speaker, kita bukannya orang, kita tidak, we condemn domestic violence. Itu sudah, that itu adalah satu perkara yang menjijikkan, kita tidak boleh menerima domestic violence. Tetapi dengan pindaan-pindaan seperti ini, kita mengambil keluar, we remove dengan izin kuasa mahkamah ataupun budi bicara mahkamah dalam membuat keputusan berkenaan dengan hukuman. Itu merupakan satu prinsip fundamental yang telah pun diguna pakai di dalam sistem keadilan kami, in our administration of justice, sudah lama. Jadi apakah rasional, dengan izin Tuan Speaker, kita perlu mengeluarkan ataupun remove kuasa tersebut daripada kuasa hakim? Sama seperti di kalau kita lihat di section 265, di section 2 ada terdapatnya 3 section 265 A, B, C yang dicadangkan, Tuan Speaker, iaitu berkenaan dengan protected witness. Pertama kali, Tuan Speaker, kita perlu appreciate apakah tujuan pindaan-pindaan seperti ini. Adalah obvious bahawa pindaan-pindaan seperti ini adalah digubalkan untuk memberi protection ataupun perlindungan kepada saksi-saksi yang tertentu. Jadi sekiranya, misalnya, terdapatnya kes yang luar biasa pergi ke mahkamah, misalnya kes 1MDB pergi ke mahkamah, mengikut pindaan seperti ini, Tuan Speaker, the court, saya dengan izin saya membaca 265A subsection 2 dalam bahasa Inggeris, dengan izin, for the purpose of satisfying itself as to the need to protect the identity of the witness, the court shall hold an inquiry in camera by questioning the witness concerned or any other witness in the absence of accused and his counsel. Kesemua pindaan tersebut, Tuan Speaker, mengecualikan kehadiran counsel ataupun peguam seorang suspek semasa ataupun seorang tertuduh semasa perbicaraan dilakukan. Ini merupakan satu departure, dengan izin, daripada prinsip yang selalunya diamalkan di negara ini mengikut prinsip the Westminster concept of administration of justice, the adversarial system that we practice, mengikut sistem pelaksanaan undang-undang di United Kingdom, di mana seorang suspek ataupun seorang tertuduh tersebut mempunyai hak untuk diwakili peguam. Kalau kita membenarkan pindaan-pindaan seperti ini, walaupun kita melindungi seorang saksi, tetapi kita dalam melindungi saksi tersebut, we are forfeiting the right of an accused, dengan izin Tuan Speaker, to counsel. Ini merupakan satu perkara yang sudah tentunya akan disalahgunakan, oleh kerana sekiranya seorang tertuduh tersebut tidak diwakili peguam di mahkamah, sudah tentunya we won't know whether his rights are being abused in court. Macam mana kita akan tahu sama ada hak-hak seorang tertuduh tersebut dilindungi?
Kalau kita lihat kepada Seksyen 265, dengan menggunakan perkataan shall, dengan izin Tuan Speaker, dalam kesemua seksyen tersebut, perkataan shall digunakan. Kalau kita lihat, dengan menggunakan perkataan shall, ini bermaksud bahawa budi bicara mahkamah itu diambil keluar. It is removed. The discretion of the court is completely removed when we use the word shall, dengan izin. Jadi, contohnya, di subsection 3, kita baca, saya dengan izin. If after such inquiry, the court is satisfied as to the need to protect the identity of the witness, the evidence of the such witness shall be given in such a manner that the witness should not be visible and is to the accused and counsel. Di perenggan keempat, the evidence given by the witness under subsection 3 shall be given to accused and his counsel, provided the court shall cause the evidence leading to identity of witness to be concealed. The court shall disallow any question by the accused or his counsel to any other witness that would lead to the identification of the witness. Jadi dengan menggunakan perkataan tersebut, kita tidak memberi budi bicara kepada mahkamah. Jadi setiap case yang tergulung di bawah subsection ataupun pindaan-pindaan ini akan mengakibatkan mahkamah tidak ada kuasa untuk melihat kepada fakta-fakta kes untuk menentukan sama ada ini adalah satu kes yang sesuai untuk menggunapakai perlindungan di bawah Seksyen 265 tersebut. Jadi ini adalah merupakan seperti yang saya nyatakan, satu departure dengan izin daripada prosedur yang biasanya diamalkan. Selalunya diamalkan di negara ini, di mana mahkamah mempunyai budi bicara untuk menjalankan ataupun menjatuhkan hukuman ataupun menggunapakai prosedur-prosedur tertentu yang tidak pernah menjadi masalah di masa dulu. Saya dengan izin Tuan Speaker pergi kepada pindaan di bawah Seksyen 399B. Di mana dinyatakan di sana dengan izin Seksyen 399B baru, subsection 1, notwithstanding any other written law, where evidence or report is given by an expert on the activity, structure, ritual, ceremonies, hand sign, insignia, characteristic of an organized criminal group, or any other matters relating to any organized criminal group, the court, again, dengan izin Tuan Speaker, shall admit the evidence as dulunya conclusive proof, tetapi di bawah amendment oleh di peringkat komiti, sekarang dipindah kepada prima facie evidence, proof of the facts. Sekali lagi, Tuan Speaker, kalau kita lihat kepada nature ataupun latar belakang di bawah pindaan seperti ini, apa yang berlaku di sini adalah seorang pakar yang memberi keterangan di mahkamah. Keterangan tersebut mesti diterima. It has to be, shall be received oleh mahkamah. Ini bertentangan dengan Tuan Speaker, dengan prinsip yang selalunya dipakai dan juga dinyatakan di bawah akta keterangan, bahawa seorang pakar ataupun peranan pakar tersebut adalah hanya setakat membantu mahkamah membuat keputusan. Jadi kalau kita lihat kepada Seksyen 399B yang baru ini, ini akan sekali lagi memaksa mahkamah itu menerima, it will force the court to receive dengan izin keterangan seorang pakar yang dinyatakan di dalam seksyen tersebut. Ini sudah tentunya adalah bercanggah dengan Seksyen 44 kalau tidak silap saya, Akta Keterangan, yang seperti saya nyatakan tadi adalah hanya memberi kuasa sepenuhnya kepada mahkamah untuk menerima atau tidak kepakaran ataupun keterangan seorang pakar. Dan kalau kita lihat kepada pindaan seterusnya di bawah Seksyen 399B, Tuan Speaker, apa yang dinyatakan adalah evidence ataupun keterangan pakar tersebut sekiranya diterima,
akan ataupun setelah diterima, saya quote dengan izin, setelah diterima, the court shall presume the accused is a member of an organized crime, criminal group. Ini adalah bahaya, Tuan Speaker, oleh kerana ini menimbulkan satu anggapan, satu presumption. Sekiranya satu presumption itu ditimbulkan, maksudnya adalah seorang tertuduh perlu menyangkal anggapan tersebut di bawah balance of probabilities. Ini merupakan satu beban yang lebih tinggi daripada beban yang biasa, iaitu di mana seorang tertuduh diperlukan menyangkal kes pendakwaan atas beyond a reasonable doubt. Jadi kalau kita membenarkan pindaan seperti yang dicadangkan di bawah 399B tersebut, ini akan menimbulkan dua masalah. Pertamanya, bahawa mahkamah itu mesti menerima keterangan seorang pakar tanpa soal. Setelah menerima keterangan pakar tersebut, saksi ataupun tertuduh perlu menyangkal keterangan pakar tersebut atas dasar ataupun beban yang lebih tinggi daripada yang biasa. Ini tidak ada apa sebarang justifikasi untuk membenarkan pindaan-pindaan seperti ini dilakukan, Tuan Speaker. Dan juga kalau kita lihat kepada pindaan seterusnya, Tuan Speaker, iaitu di dalam Section 402 subsection 1A, capital A, dinyatakan nothing in subsection 1 shall require the prosecution to obtain the consent of the accused before tendering any statement in evidence. Ini sudah tentunya, Tuan Speaker, boleh menimbulkan penyalahgunaan kuasa. It can give rise to an abuse of process dengan izin. Oleh kerana sudah tentunya sekiranya keizinan seorang suspek ataupun tertuduh tidak diperlukan dalam apa jua keadaan, ini akan mengakibatkan statement-statement yang diambil, kenyataan-kenyataan yang diambil, sekiranya diambil secara paksa, contohnya, boleh dikemukakan di mahkamah. Sekali dengan izin, Tuan Speaker, ini adalah merupakan undang-undang mantap bahawa keterangan-keterangan yang didapati secara paksa, involuntary dan sebagainya, tidak boleh diterima di mahkamah. Dan sekiranya diterima mahkamah, seorang tertuduh itu mempunyai hak untuk membantah terhadap keterangan tersebut yang perlu ditolak. Dan sekiranya perpindahan-pindahan seperti ini dibenarkan ataupun dijadikan undang-undang, ini bermaksud bahawa satu statement yang merupakan confession misalnya, dengan izin, yang didapati secara paksa, boleh diterima masuk. Sekali lagi, ini merupakan satu penyalahgunaan kuasa. Bukit Gugur, sikit Bukit Gugur. Sikit. Ya. Penjelasan ni, sebenarnya 402B ni sebenarnya ada pindaan. Ya. Jadi kita tak perlu nak apalah. Kita tunggu pindaan. Kalau 1A. Ya. A ke B? B. A. 1A. Ya. Ha. Ni ada pindaan? No, pindaan itu lain. Pindaan? Dia tengok pindaan dia. Akan ada pindaan lah tapi belum dipindah. Dia tengok 402B. Satu. Kerana dipindah dengan memotong perkataan with the consent of the parties. Itu 402B 1. 1? Yes. Bukan 1A. Oh, yang saya rujuk is 1A. 11. Ya? Ya. Itu lain. B ya? Ya. 1A tak masuk? No. Tak masuk. Ini kalau kita lihat kertas putih dengan izin, Tuan Speaker. Ha, kertas putih tu dia merujuk kepada is 402B1. Not 1A. Tapi memotong apa ni? Memotong perkataan with the consent of the parties to the proceeding. Ya. Itu sebabnya with the consent of the parties bukannya di dalam 1A. Okay. Jadi ini memangnya perlu di bahaskan pada peringkat ini. Okay, terima kasih. 1A bukan 1. Saya merujuk kepada 1A. Jadi kalau kita lihat kepada apa yang dinyatakan di bawah 1A, Tuan Speaker, ini adalah jelas
bahawa ini adalah merupakan satu cubaan. It is an attempt to membenarkan keterangan yang diperolehi secara paksa dimasukkan ke mahkamah. Ini merupakan, saya sudah tentu setuju juga. Boleh setuju bahawa ini merupakan satu perkara yang tidak pernah kita terima di mahkamah. Terdapatnya undang-undang mantap di mana keterangan secara yang diperolehi secara paksa tidak boleh dibenarkan masuk. It's inadmissible. Saya teruskan Tuan Speaker kepada peruntukan yang selanjutnya di Section 416C, Capital C, Tuan Speaker. Ini saya percaya tidak dipindah di kertas putih dan merupakan satu cadangan di bawah rang yang dibahaskan petang ini. Now, mengikut perpindahan 641 ataupun 416C, subsection 1, dinyatakan di sana, ataupun di barisan yang kedua akhir dengan izin, dinyatakan di sana, relating to organized group may order by in writing authorize any senior police officer named in the order to make an investigation in the matter in such manner or mode as may be specified in the order. Ini merupakan, saya membaca semula Tuan Speaker dari mulanya, 416C subsection 1 dengan izin, notwithstanding the provisions of any other written law, the public prosecutor if satisfied that it is necessary for the purpose of any investigation into an offence relating to an organized criminal group may by order in writing authorize any senior police officer named in the order to make an investigation in the matter in such manner or mode as may be specified in the order. Ini memberi kuasa kepada public prosecutor, Tuan Speaker, untuk mengeluarkan satu perintah. Dan perintah itu adalah seperti yang dinyatakan di subsection 2, barisan keempat, fourth last line, saya baca, perintah tersebut shall be sufficient authority for the disclosure or production by any person of all or any information or accounts or documents or articles as may be required by the officer so authorized. Ini bermaksud dalam arti kata lain, Tuan Speaker, bahawa seorang public prosecutor tersebut boleh mengeluarkan satu perintah yang akan menjadi binding. Ini memberi kuasa mahkamah kepada public prosecutor. Kalau kita nak perintah untuk dokumen-dokumen dan sebagainya dikemukakan oleh seorang suspek, itu perlu menjalani proses mahkamah. Mahkamah sahaja perlu mendengar kepada pihak-pihak dan memberi perintah tersebut. Tapi kalau kita lihat kepada 416 yang bertajuk Special Powers of Investigation dengan izin Tuan Speaker, ini sudah tentu memberi kuasa yang keterlaluan kepada public prosecutor. Dan kiranya kita bagi kuasa yang keterlaluan kepada public prosecutor, sudah tentunya it will be dengan izin open to abuse. Why are we giving so much powers dengan izin to the public prosecutor? Do we not have confidence in our legal system to such an extent that we have to give so much power or delegate so much power to the public prosecutor dengan izin? Bukan gelugur panjang lagi. Nah habis Tuan Speaker, in fact. Kalau panjang kita sambung besok. Saya sudah habis actually. Yeah. Just satu perkara saja. Ya. Yeah. Tuan Speaker, dengan izin. And then perkara terakhir Tuan Speaker adalah berkenaan dengan trial in absence of an accused di bawah Section 425A. Now, Tuan Speaker, ini adalah satu pindaan yang amat luar biasa. Ini merupakan satu pindaan, Tuan Speaker, yang tidak perlu. Oleh kerana sekiranya seorang tertuduh itu melarikan diri, he absconds, undang-undang yang sedia ada adalah cukup, iaitu mahkamah akan mengeluarkan satu perintah DNAA, discharge not amounting to acquittal. Itu bermaksud sekiranya orang itu ditangkap semula, dia boleh dipertuduhkan dan dibicarakan semula. Jadi kenapa kita perlu ada satu section di sini
untuk membenarkan seorang yang dilarikan diri itu dibicarakan dalam ketidakhadirannya. Dan sekiranya kita lihat kepada, saya akan berakhir sekarang Tuan Speaker, kepada subsection 4. Saya quote apa yang dinyatakan dalam bahasa Inggeris, if the court proceeds or continues with the trial pursuant to subsection 2, the court may draw an adverse inference to the accused from the fact that he has absconded. Dengan izin Tuan Speaker, ini merupakan sekali lagi satu departure daripada prinsip yang mantap di mana so prosecution is obliged to prove its case. Sekiranya kita membenarkan adverse inference terhadap seorang tertuduh. Jadi memandangkan keadaan-keadaan tersebut, saya memohon Tuan Speaker agar cadangan-cadangan yang telah pun saya timbulkan tadi ditolak. Sekiranya diizinkan. Sekian, terima kasih. Dalam yang berhormat, musyarat Dewan hari ini